Hah? Saya tak dengar lah. Oh, nampak tak skrin saya? Nampak tak? Kenapa dia tak mute dia punya mikrofon dia? Alamak, nak dengar meeting pun bising sangat lah. Dalam video ini, saya akan sharekan kepada you all 5 tips atau dikolek sebagai etika persediaan sebelum you all membuat satu sesi online meeting. Saksikan video ni. Hai, nama saya Norman. Selamat datang ke channel saya. Kepada yang baru, ini adalah tempat untuk saya sharekan tips and tricks berkenaan dengan teknologi. Okay guys, di dalam tutorial ni saya akan sharekan 5 tips, okay? 5 tips atau etika, okay, untuk cara persediaan sebelum kita memulakan satu sesi online meeting. So it can be online meeting ke, atau kita buat online conference call atau kelas secara online. Okay, so this is some of the tips yang saya nak sharekan kepada you all. Okay guys, so untuk tips yang pertama adalah berkenaan dengan sound. Okay, sound adalah sangat penting apabila kita membuat satu sesi online meeting ke, kan? Kita nak memastikan kita punya pendengar atau kita punya audience boleh mendengar suara kita dengan kuat dan jelas. Okay, so pada pandangan saya, the best kalau you nak pakai adalah menggunakan sebagai external microphone. Okay, so external microphone ni tak perlu mikrofon yang canggih-canggih. Okay, kalau you can afford an external microphone yang canggih, by all means go ahead. Cuma untuk tips berkenaan dengan apa yang simple lah yang kita boleh guna adalah menggunakan headphone yang dibekalkan oleh bila kita beli smartphone kita. So ni adalah salah satu contoh. Okay, you can use a headphone. Okay, tak perlu gunakan yang Bluetooth. Okay, kalau terpaksa guna Bluetooth pun boleh, tetapi kalau you nak pakai, you first pakai this simple punya headphone yang you boleh connect secara direct kepada your computer. Okay, so yang kita nak pastikan adalah kita boleh dengar, sebab dia dah macam 2-in-1. So dah you all boleh dengar your voice of your audience, kita boleh dengar suara diorang, dan kita boleh memastikan mikrofon ni adalah dekat dengan suara, dengan mulut kita. So therefore bila mikrofon ni dekat, okay, dia boleh pick up hanya suara kita. So tak perlu, dia tak dengar, kita tak dengar apa background noise. Sebab kadang-kadang bila kita tengah buat apa video conference call, kadang-kadang perasan tak, you all boleh dengar lah tiba-tiba anak lah tengah bising, tengah menjerit dah everything. So dia akan disturb your video conferencing call. So pastikan kalau boleh you all pakai je simple headphone. Kalau tak silap saya pun ada, kalau di kedai pun about 8 to 10 ringgit pun you all dah boleh dapat dah. Okay, so pastikan untuk sound, try to use an external microphone. Alright guys, so berkenaan dengan sound ni, okay, so yang kita nak pastikan adalah bila kita membuat satu sesi meeting atau kita buat satu sesi conferencing, ya, okay, bila kita bercakap, okay, cara kita bercakap adalah berbeza, ya. Bila kita membuat secara online adalah the first thing first, pastikan kita mute kita punya mikrofon. Mute ni maksudnya kita offkan mikrofon kita. Okay, so kita offkan mikrofon kita dan kita akan onkan apabila kita perlu bercakap sahaja. Okay, kenapa, why I am suggesting you all untuk membuat menggunakan this situation, cara begini adalah bila kita sentiasa on mikrofon kita. Cuba bayangkan bila kita ada, okay, one to one tak apa, tetapi boleh melibatkan, contoh melibatkan 3 orang atau 5 orang. Bila semua orang punya mikrofon is on, lepas tu dengan background noise yang semua, dia akan mengganggu your online meeting. So apa yang perlu kita buat, etika adalah kita mutekan mikrofon, kita offkan kita punya mikrofon. Bila kita ingin bercakap, baru kita on balik. Okay, after you dah habis bercakap, then kita offkan balik. So ini akan menjadikan satu situasi yang lebih, we call it more conducive bila kita menggunakan this method. Alright guys, tip yang kedua adalah berkenaan dengan video. Okay, so apabila kita membuat satu online video, okay, kita kena pastikan adalah lighting adalah mencukupi. Okay, so lighting mencukupi maksudnya kalau kita berada di dalam bilik, so make sure you dah on all your lights. So lampu you dah on dah semua. So pastikan bilik tu adalah cerah. Okay, yang kedua adalah pastikan kalau boleh you all berdiri di sebelah tingkap. Maksudnya sebelah tingkap atau di depan tingkap. That means your tingkap bukan di belakang tapi di depan. Okay, kenapa saya suruh you all berdiri di depan tingkap tu adalah sebab you akan dapat the natural light. So natural light daripada matahari tu akan nyalakan your face. So kalau kita tak cukup lighting, you all berdiri je kat di depan. Cuma jangan yang selalu berlaku bila saya lihat balik a lot of online meetings atau video conferencing, okay, the audience dia akan duduk di belakang. So maksudnya tingkap berada di belakang.
Apabila cahaya di belakang lagi kuat daripada cahaya di depan, ia akan menyebabkan we call it the situation sebagai backlight. So bila backlight ni, kamera akan nampak cahaya yang terlampau kuat, muka kita, kamera akan automatik dia akan menyebabkan muka kita menjadi gelap. So just as an example tapi mungkin tak berapa accurate, saya akan cuba suluh lampu daripada belakang. So imagine your lampu daripada belakang, tengok apa jadi. Muka kita dah macam tak clear dah. So this is the situation yang sentiasa berlaku masa kita nak buat online meeting tu. Okay, dia akan berdiri di belakang tingkap. Terus kita dah tak nampak our audience. Alright. So imagine sekarang kalau lighting air sekarang ni berada di depan, so you dah boleh tengok dah. Okay, bila lampu tu berada daripada depan, dia dapat menyalakan muka kita dengan serata. It looks good. Alright guys. Tip yang ketiga adalah berkenaan dengan your handphone. Pastikan, make sure you all silentkan handphone you. Saya dah tengok dah banyak FB Live, kalau orang tengah menggunakan FB Live, Google Meet, Zoom meeting, tengah meeting and it's a very serious meeting, tiba bunyilah macam-macam, bunyilah apa WhatsApp punya bunyilah, WeChat and everything starts coming in. So pastikan kita silentkan kita punya phone. Okay, my tips berkenaan dengan silent phone ni, tak perlu you all nak buat. Kadang-kadang bila kita buat vibrate tetapi certain notification tetap masuk, ada bunyi juga. Okey, untuk Android, saya akan tunjukkan you all perlu pergi ke, bila setiap kali saya membuat satu sesi rakaman macam I'm doing my video now, saya akan pergi ke, for Android, akan pergi ke do not disturb mode. Do not disturb mode. Saya akan share dengan you all, okay, cara. So you just click pada do not disturb. Do not disturb mode ni, automatic bila kita dah on dia akan terus silent every notification yang akan berlaku. So yang untuk Android dah ada dan juga untuk iOS. iOS pun dia ada option yang kita boleh ada shortcut untuk kita onkan do not disturb mode. Tip yang keempat adalah berkenaan dengan screen sharing. So apabila kita menggunakan contoh macam Google Meet atau atau Zoom, okay, kita mempunyai capabilities untuk kita nak sharekan screen kita kepada your audience. Okay, sentiasa saya nampak beberapa mistake we call it bila kita membuat screen sharing ni. First thing first, pastikan kita dah tutup semua website yang kita dah buka. So make sure you close all the website, tutup semua aplikasi yang lain. So berkenaan dengan notification, cuba bayangkan your WhatsApp pun dalam desktop you sekarang is still open, tengah present dengan gangguan and everything. So pastikan sebelum kita nak memulakan satu screen sharing, close all your apps atau close all your tabs yang you all tengah browsing. Okay, make it as a clean slate. Maksudnya yang we call it a clean punya, macam kita buka sesi yang baru untuk Chrome tu, baru kita akan mula untuk share atau membuat screen sharing. Tip yang kelima, okay, yang last kali, tip yang kelima adalah pastikan you all sampai awal. Sampai awal ni bukan maksud kita naik kereta, kita nak pergi to the destination awal. Maksudnya for any meeting, kita kena sampai awal. Make sure kita prepare diri kita dah on application kita awal-awal. Contoh macam kalau meeting kita pukul 10, okay, 10 pagi, mungkin 9.45 kita dah start kita dah on aplikasi kita. Kenapa? Okay, yang ni pernah berlaku dalam situasi saya juga, yang pernah saya mengalami adalah ngam-ngam dekat lebih kurang 5 minit sebelum start meeting, saya dah ready, saya on. Contoh, saya on saya punya Zoom, tiba-tiba Zoom keluar, ada update. Ada software update pula. Waduh, time tu lah baru kita nak, we call it panic mode lah. Time tu lah kita nak cepat-cepat nak pergi download aplikasi, kita nak get ready, kita nak buat preparation and everything. Okay, so pastikan you all sampai at least 15 minutes before, you dah prepare dah. Pastikan audio semua dah cantik, kita punya video, our visual semua dah cantik, all our screen sharing, bahan-bahan kita semua dah ready, supaya kita tidak kelang kabut. Okay, so itu adalah tip yang kelima. Alright guys, so itu sajalah 5 tips berkenaan dengan cara persediaan kita sebelum kita memulakan satu sesi secara online. So harap-harap tips ni akan memberi manfaat kepada you all. Okay, dan harap-harap you all boleh cuba praktikkan a bit of this tips, especially berkenaan dengan sound, especially dengan sound and also your video. Alright guys, so seperti biasa, jangan lupa untuk like and subscribe pada channel saya dan juga komen pada video ni. Kita jumpa di tutorial lain. Terima kasih guys.